Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan tunjukkan hari ini macam mana kita nak guna PHP MyAdmin. Kita nak create database menggunakan MySQL. Okay, menggunakan interface PHP MyAdmin. Okay, first boleh download XAMPP daripada website ni. Okay, boleh download XAMPP for Windows ni 64 bit. Okay, boleh pilih yang version ni 7.1.32. Okay, dah lepas download dan install, kita boleh start dua ni, Apache dan MySQL. Okay, once started, kita dah boleh run. Kita boleh check services running ataupun tak. Okay, kita buka Chrome browser. Alright. Boleh type localhost. Okay, kalau keluar website ni, page front page ni, maknanya XAMPP kita dah install. Okay, sekarang ni untuk masuk interface PHP MyAdmin, boleh type localhost / PHP MyAdmin. Right. Okay, kita akan dia akan keluar interface macam ni lah. Okay, sebelah kiri ni ialah database yang ada. Okay, yang ini ikon untuk kembali kepada home. Alright, saya besarkan sikit. Okay, ini untuk exit. Alright. Sebelah atas ni ada menu database, QS, status dan lain-lain lah. Okay, ada more ni, kita boleh tengok extended menu. Alright. Kalau kita nak pakai the entire full screen, kita boleh klik hide panel. Okay. Kalau kita nak tengok balik database kita, standard database, boleh klik show panel. Alright. Okay, sekarang ni kita nak create database yang simple lah. Sebagai tutorial hari ni. Okay, kita nak create database. Tajuk dia learn. Okay. Okay, so apa yang kita buat ialah, okay, klik dekat databases, and then boleh create database. Nama database learn. Okay. Alright. Yang ni kita boleh pilih sama ada general, ataupun kalau kita nak pakai UTF-8 pun boleh. Alright, saya maintain general lah. Okay, then create. Okay, sekarang ni selepas pada kita create database, kita nak create table. Kita create table user. Table user dengan 1, 2, 3, 4, 5 kolom. Okay. Lalu kita pergi kepada nama dia user, dan kemudian select 5 kolom. Okay, pastikan table kita ni nama yang simple lah. Biasanya satu word, one word dah cukup. Okay. Avoid using spaces. Sebagai contoh, user biasa. Okay, yang ni tak perlu lah. Okay. Kita maintain one word. Alright, then click go. Okay. Kita dah ada 1, 2, 3, 4, 5 kolom. Alright. The name of the column, type, length, default. Okay, kita boleh scroll ke kanan, kan? Alright. Okay, biasanya kita akan guna name, type, length, value, and then default, dan juga null dan index. Okay, AI ni stand for auto increment. Maknanya value dia akan meningkat daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biasanya kita declare type dia sebagai integer. Right. Okay, sekarang ni kita nak create user ID, integer 10, length dia 10, and then auto increment, dan kita nak assign dia sebagai primary key. Saya type sini user ID length 10.
Okay, bila length 10 ni maknanya maximum value yang dia boleh simpan ialah right, 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, jadi banyaklah. Kita tak perlu risau record kita habis. Okay, alright. So kita set sini. Okay, bila kita klik auto increment, okay, dia akan automatic set dia sebagai primary key. Okay, size yang ni kita boleh set samalah 10. Right, just click go. Okay, itu untuk first column. Alright, second column, first name. Okay, set data type dia sebagai variable character. And then length dia 100. Okay, maknanya width dia tu boleh support sampai 100 karakter. Okay, saya kira dah cukup lah untuk nama. Okay, first name, last name, variable character, pilih 100. Right. Email, email variable character 50 dan password. Email variable character, okay, 50. Okay, password nanti kita akan encode-kan password kita bukan dalam bentuk clear text. Jadi walaupun password dia length dia dalam, katakanlah length dia 8, tapi selepas encode length dia lebih kurang dalam 60 macam tu. Jadi kita kena set lebih lah. To be safe kita set 80. Alright. Okay, email, katakanlah kita nak user kita register dalam sistem ni, kita tak nak email dia bertindih, duplicate. Okay, jadi kita boleh set index ni sebagai unique. Alright. Okay, ni kita boleh set atau tak set, tak apa. Oh, the primary, sorry, unique. Okay, sorry, 50. Okay, tak nama untuk index. Alright. Okay, so kita ada user ID, first name, last name, email dan password. Okay, nanti kita akan buat login page di mana user boleh login menggunakan alamat email dan juga password. Kalau user tu menggunakan email yang sama, second user tak boleh dah untuk daftar. Okay, database dia takkan allow. Alright. Okay, kalau dah settle, storage engine kita set sebagai InnoDB. Okay, dan kemudian kita klik go ataupun save. Right. Okay, kita dah dapat kita punya table. Okay, nanti boleh tambah lah. Boleh tambah address, zip code, postcode, okay, city dan sebagainya. Okay, boleh tambah lagi maklumat-maklumat lain lah, pekerjaan dan lain-lain. Okay, right. Jadi dah siap. Right. Nanti saya akan tunjukkan macam mana nak buat PHP script supaya kita boleh import kita boleh masukkan data ke dalam database kita. Okay, sebelum kita tamatkan tutorial berkenaan dengan database ni, kita dah create database nama dia learn, table user, okay, dengan 5 kolom. Okay, kita test masukkan data.
Okay, user ID since dia auto increment integer, jadi kita tidak perlu masukkan value. Okay, kita masukkan value first name. Contohnya masukkan nama. Okay, email. Okay, password. Okay, kita letaklah password apa-apa dulu. Nanti kalau dalam skrip kita boleh tukar password ni untuk encrypt, bukan simpan dalam bentuk clear text. Okay, kemudian kita klik go. Alright. Okay, so ni data dah masuk lah, one row inserted. And then kita boleh klik browse. Kita boleh klik browse untuk tengok data kita. Okay, ni data kita lah. Kita boleh edit, boleh copy. Kalau nak edit direct, boleh edit direct. Just double click, type je kat sini. Alright, and then dia akan save. Sangat mudah menggunakan PHP MyAdmin untuk create database. Nanti saya akan buat lagi tutorial untuk tunjukkan bagaimana kita nak buat PHP script untuk store data kita. Bukan setakat PHP script, kita boleh bina apps untuk masukkan data dan simpan dalam database MySQL. Okay, last kita test masukkan record yang kedua. Contohlah kita masukkan record yang kedua. Okay. Okay, katakanlah dia menggunakan email yang sama. Email yang sama dengan user yang pertama tadi. Okay, record yang pertama tadi. Alright. Okay, tengok. Dia akan bagi error lah. Kerana apa? Duplicate entry. Sebab email kita dah set unique. Okay. Alright. Jadi kalau kita tukar value dia, right. Okay, berjaya. Dan kita browse. Nampak, boleh tengok user ID ni ada 1, 3. Kenapa skip? Sebab record yang kedua tadi tidak berjaya. Dia akan ke record ketiga, 3, 4, 5, 6. Nombor ni kita tidak perlu risau. Kita biar dia running berturutan pun tak apa. Kalau skip macam ni pun tak ada masalah. Okay. Right. Saya rasa itu saja dulu untuk create database menggunakan PHP MyAdmin. Okay. Selamat mencuba. Kalau ada soalan boleh letak di bahagian komen. Jangan lupa subscribe, share dan like. Okay. Alright. Semoga bermanfaat.